OK, 我们看一下 bahan dua。啊，讲penggunaan pantun begitu meluas， 哎，很广泛的。以前呢，他们喜欢用 pantun saja saja， 是不是？然后 diserap hampir dalam keseluruhan aspek kehidupan masyarakat dahulu， 哎，被纳入在他们的生活上，比如说他们用生活上的一些点点滴滴来制成、来造成这个 pantun 嘛。所以 pantun dianggap sebagai alat komunikasi， 哎，就沟通的这个工具。OK，antara anggota masyarakat。So, fungsi dan penyebarannya secara langsung dapat dilihat dalam aktiviti berkaitan dengan kesenian dan kebudayaan. Okay, so, ayah menurut Muhammad Haji Saleh, Puitika Sastra Melayu, estetika jelas menjadi sebahagian daripada pemikiran orang Melayu. Estetika adalah senmei guan, senmei. Okay, estetika. So, melalui pantun, orang Melayu menyampaikan pengetahuan, Toko juga pantun, menyampaikan pengetahuan mereka, menyampaikan hal pengajaran, sindirian, sindirian itu adalah cao fong, fong ci, kiasan, rasa hati, perasaan, hiburan dengan cara yang berkesan. So, ini adalah pantun fungsi, ini menyampaikan pengetahuan. Okay? So, penyampaiannya menggunakan kata yang sesuai, okay, kata yang sesuai, dan diiringi oleh rima menarik, dapat membawa makna yang amat mendalam. Ya, so, mereka menggunakan kata yang sesuai, Mingzi di dalam diri diterjemahkan dalam ungkapan pantun. Jadi, kadang-kadang kita dari pantun, kita boleh menunjukkan yang indah didengar dan serta kaya dengan nilai estetikanya. So, pantun juga dapat dianggap sebagai penyertaan tradisi budaya. Di samping menunjuk kemantapan daya kreatif, kekreatifan dan pemikiran masyarakatnya menggunakan unsur alam dalam pembayang atau sampirannya. Jadi, ini adalah kita boleh menunjukkan kebudayaan tradisional mereka, menunjukkan kemampuan mereka, menggunakan kemampuan mereka, membayangkan sebagai sampiran lah. So, hakikatnya pantun menggambarkan khazanah bangsa Melayu yang terungkap melalui pemikiran lambang bahasa yang unik dan secara tidak langsung mempamerkan ketinggian serta kehalusan budaya masyarakat Melayu. Walaupun kita berada dalam era globalisasi, komunikasi dan teknologi maklumat, puisi tradisional perlu diperluaskan dan dilestarikan. Agar diterus hidup daripada generasi kepada generasi yang seterusnya. That's why 你们现在要学这个puisi啊，pantun这些，为什么呢？ 因为它要memperluaskan这个pengetahuan这个traditional， 然后要使到它继续延续下去。 So, mengenal keindahan yang terdapat pantun membuat ketika kita akan lebih menghargai sumbangan seniman yang menghasilkannya ratusan tahun yang lampau. So, kita更珍惜这些seniman啊， 艺术家啊，知识学者啊，所创作的这些puisi啦。 OK， 所以这个是包含satu。 OK， 然后我看一下啊。OK， 来，接下来我们看包含第一个。 Peribahasa sering kali digunakan khususnya dalam masyarakat Melayu. Jadi, saya cakap peribahasa lah. So, peribahasa yang jelas sekali menggambarkan keindahan budi bahasa amat signifikan. Signifikan terisi jauh zongyao. Significance dengan masyarakat Melayu. So, keistimewaan masyarakat Melayu ini kerana kaya dengan ilmu kesusastraan yang meliputi pelbagai cabang. Okay, salah satu daripadanya ialah ilmu yang berkaitan peribahasa. So, macam melalui peribahasa, inilah keindahan estetika nilai budaya Melayu ditonjolkan. Okay.
Ungkapan dalam bentuk peribahasa bukan sekadar suka-suka tetapi dicipta bertujuan untuk membabel nilai moral yang mampu menjadi teladan pengajaran kepada generasi yang akan datang. 对不对? 你看的peribahasa里面全部有这些 nilai moral 的, 凸显出 nilai moral 和这些 教导 啦。 然后 peribahasa dicipta dengan matlamat untuk menyampai teguran 还有 sindirian dengan cara yang paling halus tanpa menyinggung perasaan pihak lain. So 他们menggunakan bahasa-bahasa so 用另外一种方式啦 so 来去教导人家 so 不会直接讲 你很蠢 可是他用另外一种方式 来表达，这样子的话不会去蒙阴功 perasaan pihak lain 就不会触犯了这个其他人的这个感受 so hal ini amat signifikan dengan konsep keindahan budi dan berbahasa yang ditunjuk dalam baik-baik kata yang terungkap so jelas sekali masyarakat Melayu mempunyai nilai estetika yang amat tinggi dalam bahasa so 显示出马丹对这个语文上的这审美观非常的高的 用很多很漂亮的这些美的句子啊 在这个 peribahasa 里面就是在版图里面啊 So, demi menjaga air muka dan perasaan orang lain, peribahasa digunakan sebagai satu cara yang efektif untuk menegur kesilapan orang lain. Betul-betul?他为了要顾及那个人的面子啊跟他的感受啊, so, 他们就用peribahasa来去教导人家,劝导人家的这个错误啊. So, peribahasa Melayu yang tergambar melalui pepatah, bidalan, simpulan bahasa dan perumpamaan, ini jelas menampak keunikan masyarakat Melayu menyelah kesentuhan 不是可是多,可是三度难 berbahasa So, 我们看一下下面有什么重点啊 这个下面怎么讲 OK, hal ini kita dapat teliti secara mendalam tentang keunikan masyarakat Melayu tradisional berfikir mereka memasukkan pelbagai unsur alam yang dahulu memasukkan unsur alam dalam hal bahasa Melayu seperti flora yang merangkumi berbagai jenis dan spesies 有很多像牛啊、羊啊、草啊、花啊这些都有 So, apabila melihat bunga, setiap orang sedia maklum bahawa bunga merupakan lambang kecantikan yang amat signifikan dengan wanita. So, kami ingin yang dalam pantun ini ada warna, itu adalah nisan. Seringkali bunga dikaitkan dengan kaum bahawa yang secara fitranya amat suka akan keindahan. So, hasilnya masyarakat Melayu tradisi telah berjaya menghubungkaitkan kecantikan wanita dengan bunga dalam bahasa peribahasa Melayu. Ini adalah contoh. Lah. So, mereka berjaya menghasilkan baik-baik kata yang indah bagi menggambarkan bunga sebagai orang seorang wanita. Okay, so, 大概你们是了解一下这边啊, perikan. Okay, 然后下一问, 他说要快一点啊, berdasarkan bahan satu, rangkap kedua, bahan satu 是我们的 puisi 嘛, 对不对? Rangkap kedua 是讲到关于什么? Apabila terpelihara kuping, kabar yang jahat tiada damping. Kuping 是你耳朵啊, 就是如果你保护你耳朵的话，你就不会听到一些不好的一些perkara-perkara buruk或是perkara-perkara yang fitnah，你可以这样子写啦。如果你写tidak，terpelihara daripada mendengar berita 或是 perkara-perkara buruk 也对了的。Okay, so 你写 berdasarkan bahan satu maksud rangkap kedua ialah什么？你就可以讲 apabila 我写这里啊，你讲 apabila kita pelihara memelihara kuping ni要 翻译到对哦 kuping 就是我们的 telinga 或是本的人啊 telinga 啦 或者是本的人啊 dengaran pendengaran semua daripada perkara buruk terpelihara daripada fitnah. Okay, itu sahaja maksud. OK, 然后第二题他讲 bahan satu, bahan dua dan bahan tiga menunjukkan cara masyarakat Melayu tradisional menggunakan bahasa Melayu dalam berbagai bentuk yang indah 对不对? 有很美的一些词汇在你的peribahasa里面 bantuan里面 然后他讲为什么他们会用这种 penggunaan bahasa-bahasa yang indah yang sedemikian dalam 他们这些
puisi 啊 peribahasa 呢？它的重要性是什么？它网上有讲到，是不是有一个为了要顾及他们的面子跟 perasaan，所以他用另外一种方式，用另外一种 bahasa yang indah 去 menegur 他们呢？啊，这是其中一个答案哦。第一个字你可以写是为了要menjaga 啊，这个我最记得了，menjaga 他们的air muka dan perasaan orang lain。哎，是其第一个。然后我记得我有讲到的是，我有读到的，刚才是他用另外一种比较温柔的方式去给予劝告嘛，对不对？menyampaikan 你可以讲 menyampaikan teguran dalam bentuk yang 是 secara lembut 啦。这几个，还有看有个有写到什么，一个叫 dire creativity 啊，对不对？好的，menonjolkan kemantapan dire creativity。daya kreativiti, hayo pemikiran masyarakat. Dan hai ke sama na? Hai ke si sama? Mempamerkan ketinggian serta kehalusan budaya. Budaya Melayu. Ini adalah dua jawapan. Kita boleh tulis di sini. Si jong ke si, kau jangan ha. Menunjukkan. Dire creativity。应该是可 creativity 蛋哦，还是可 creativity 饭？creativity 饭蛋可比较上的案。masyarakat。zaman dahulu，OK，、okay, 或者是刚才我们讲凸显出他们的这个kehalusan budaya Melayu，menonjolkan kehalusan budaya Melayu。Alright, 第三 berdasarkan bahan dua dan bahan tiga, penulis menyatakan bahawa unsur alam, betul tak? Alam sering digunakan oleh masyarakat tradisional ketika menghasilkan pantun dan peribahasa. Ya, mengapa keadaan ini berlaku? Penulis menyatakan unsur, betul tak? Nah, kenapa? 为什么他们常用这个环境四周围的？可是这里没有讲到嘛，对不对？说这个是一个 keyboard 问题啊，为什么呢？因为这些 unsur alam 是他们常看到的东西吗？对，他们 lebih dekat 啊，你想 lebih dekat。dengan masyarakat 就是很比较亲民啊，因为 kerana sering dilihat 常看到，然后还有什么？
然后因为这些我们讲 Penulis 哦，他们可以membayang kan， 上面有讲到他们 membayang kan 这个 unsur alam dengan manusia 的这个perlakuan 这些个性行为，所以你可以想看mampu membayang kan perlakuan manusia。Dengan menggunakan unsur alam. Okay, so 他问的是为什么，有什么因素他们使用这个 unsur alam 在他们的板顿、啊、因为他们可以有这个能力去 membayangkan manusia dengan menggunakan unsur alam， 然后他比较他们常看到吗这 unsur alam 吗，然后再加上有另外一个可能性是如、啊、他们因为这些 unsur alam 是我们常看到的，所以他那一些我们讲社会呢他们明白这个他的 maksud 咯，所以 masyarakat mengenali flora dan fauna 啦，你可以这样写、masyarakat mengenali那个 flora dan fauna yang dinyatakan， 是吧？我们一定要用一些我们社会知道的东西嘛，就是像我们unsur alam，不然的话你写在你板凳里没有人知道你在写什么东西，所以 masyarakat 了解 flora dan fauna yang dinyatakan。OK， 然后最后一个有一点，这个有点真是有点难啊，所以我们不 expect 我们你们做啦，还要你自己做一个板凳关于 kasih sayang 的 satu peringkat 一段，serangkap bantun 4 gerak 就是什么？有四行字的一段里面有四行字，4 baris 啦 satu rangkap 4 baris 的这个板凳 kasih sayang， 所以这个我 expect 啊，我不做啦啊，这个。所以甚至有点难，对我来讲是我会放弃啊，很笨啊，可啦啊，这个板凳 ，kasih sayang， 关于 kasih sayang， 如果你们会的话，你可以做 try 做一下啊，自己 try 做一下。所以它的这个 criteria 就是一定要有四段，然后它的 remark 还有是 A B A B， 然后一行字里面差不多你可以写4到5个八大嘎答案呐、啊。啊、就是板凳4 gerak， 卡西沙样。哎，这我说我这我们不做了啊。然后 last one 我要看一下这个 novel， 哎 ，novel 你们也是会看到这样子，它会其中一个是这个 batikan， 它给你从外面的 novel 小说的 batikan， 然后回答问题，第一题就是来自第这个 batikan 的 novel 的。啊，这个我看一下哈。OK， 最后讲berdasarkan petikan nyatakan kesan apabila seorang remaja tidak mempunyai ilmu 啊，通常这一题都是比较容易，答案都会从这边拿到的。有什么kesan如果remaja tidak mempunyai ilmu？ Yang bagus bagulah semacam tu nak zaman sekarang kalau tak ada ilmu memang susah nak cari kerja。所以第一个答案就知道了，第一个就是没有办法，susah。mendapat pekerjaan， 你不可以直接想susah nak cari kerja 啊，不要啊，你要用回你自己的perkataan来写。第一个的kesan就是sukar mendapat pekerjaan， OK， so第一个是sukar mendapat pekerjaan， OK， pekerjaan。 然后kalau setakat nak kerja kilang memang boleh lah， tetapi sampai bila， OK， so你要做kilang OK 啦，可是你要做几时？So kadang-kadang mak menar risau akan tengok budak-budak muda kampung ini ke hulu ke hilir bermotosikal, berlonggok
di tepi jalan, bersembang sampai larut malam, macam tak ada matlamat hidup. Noho, kata Mak Mena sambil meletak pinggan berisi mi goreng di hadapan Haikal. Namun ada yang berjaya, tambah Mak Mena. Ramaikah anak muda di kampung ini, Mak Mena? Perlahan-lahan Haikal menyuap mi goreng di dalam mulut. Mak Mena pula mengelap meja warung dengan sehelai kain. So, tidak mempunyai ilmu, Tohua, yo semua kesan? Tiga, jadi, macam di sini, melepak, betul tak? Di sini ada melepak, lalu membuang masa, ada apa? Tiada matlamat hidup. Tiada matlamat hidup. Ini juga ya. So, yang kedua, yang paling jelas adalah sukar menentukan matlamat hidup. Lalu, 这些 讲, bermotosika, berlonggok, 然后这些都是 budaya yang tidak sihat, 嘛, 对不对? 所以他们容易 terdedah kepada budaya yang tidak sihat. Yang tidak sihat. Seperti melepak lah. Cuman saya lah, melepak. Okay, 4分哦, 其实你写三个已经是足够了的, 哈。 OK, 然后这个呢, 哈, berdasarkan 这个 novel berikut, 啊, 这边只是, 这个是 Form 5 novel 来的, 诶, Form 4 novel, Lefren Annan, Lefren Annan, 然后他讲, berdasarkan novel anda pelajari bincang dua teknik plot berserta contoh yang sesuai. 诶, 这个我已经写答案给你们了, 哎呀, 不用紧啦, 啊, 这边, 诶, 没关系, OK, teknik plot, 来, 我们看一下, teknik plot 有很多种, 哎 ，Danny Broad 就是他这个作者用什么方式表达这个故事吗？我们讲 Danny Broad dalaman monolog dalaman 就是内心的对话。Okay, contohnya Adnan berkata dalam hatinya， 这个是他的 key point， 一定要有的啊。Berkata dalam hati 就是 monolog dalaman 了啦。Tentang Tok Mudin yang akan menghatankannya， 什么是 menghatankan？ 因为他去 sunat， 哎，他去割包皮啊，我们讲的啦啊。So, Anand juga menyimpan rasa gemetar dan takut serta banyak berfikir dalam hatinya sewaktu majlis berkatan. So, dia berkata dalam diri, dia kata, oh, sebenarnya ini Tok Mudin yang nak bantu saya sunat? Dia ada banyak sebenarnya ini gemetar. Ini adalah maklumat dalaman. Lalu teknik pemerian, ini juga sering digunakan. Ini teknik pemerian itu betul. Kerana setiap plot 啊，每一个 novel 都有 monologue, dialogue 跟 pemberian 啊 ，pemberian 是 contohnya pengarah menggambarkan 啊，这个是 menggambarkan 是它的 keyword 一定要有的。Keadaan sewaktu Lefren Annan 不是 Lefren Annan 是 Lefren General A.E. Percival yang masih yakin bahawa kekuatan tentera British pada ketika itu， 你这样子你写，你就有分数了，啊，就满分了的。虽然讲你看，哎，为什么这样短吧？啊，不要怀疑。这个是对的，还有很多啦，还有其他的像什么 technique suspend, technique kejutan, 还有 imbas kembali 有很多，通常都是这些啦 ，imbas kembali, pemberian, suspend, monolog, dialog, 都有很多，这是其中两个啦，背起来，如果错的话，你们写上去就是对了，是吧？哎 ，novel 也是靠背的，好啊，没有别的方式好的，就是背吧好的，他的答案 ，OK， 行吗 ？So 啊，这个刚刚我们就留，哎，不行，我 A 加按错，是要可人案呢 ，OK， 可人案，那我们就留下个星期我们再看啦。那这个滥用毒品，我们要写车啦嘛，哎，这下个星期我们再讨论啦。Alright, so 我就先到这里先啦，时间是差不多了，所以你们可以下课了。我们下是啊，下个星期见啦。
Bye-bye.